Hello again, Madam Halijah here. Today we are going to learn about writing the electronic configuration for atoms. Alright? Okay, in this chapter, first we are going to get to know the three rules that we are going to use to assign electron into their orbitals. They are Aufbau principle, Hund's rule, and Pauli exclusion principles. And then we are going to apply these three rules to fill electron into their orbital. And then finally, write the electronic configuration by using SPDF notation. You will not use the old way of writing the electronic configuration. Way yang mana? Yang ini. Contohnya, kalau madam ada sodium. Sodium dengan proton number 11. Dahulu kamu belajar, sekiranya proton number dia 11 dan dia adalah atom yang neutral, maka kamu akan kata dia ada 11 elektron. Dan ke-11 elektron ini akan disusun sedemikian. 2.8.1. Kan? Ya? First, you letak 2 elektron dahulu, kemudian 8 elektron dan 1 elektron. Daripada susunan elektron, kamu pun buat inference bahawa sodium ada 3 petala berisi elektron. Dia ada 3 petala berisi elektron, which means there are 3 shells filled with electron. And then you kata lagi, from the electronic configuration, you also know that sodium has 1 valence electron. This is the valence. And from here, kamu juga tahu bahawa valence petala valence ataupun the valence shell adalah petala nombor 3. Okay, ini petala nombor 1, ini petala nombor 2, ini petala nombor 3. Okay. Sebelum ini kamu sudah belajar N kan? N adalah principal quantum number. N menunjukkan tenaga. So sebenarnya ini adalah yang pada first number ni, ini adalah elektron yang berada pada level 1. N sama dengan 1. Dan yang ini adalah apabila elektron berada pada level 2. Yang ini apabila elektron berada pada level 3. Itu sebenarnya. Okay. So, from now onwards, you are going to use the SPDF notation to write electronic configuration of atoms. Tidak lagi guna 281 lah, 282 lah, 27 lah. Yang itu semua kamu tidak akan guna lagi. Okay. Untuk silibus kamu, you only will learn how to write electronic configuration for atom from proton number 1 until proton number 23. Sampai sini saja. Yang ini semua kamu akan belajar kemudian. Yang ini kamu untuk blok P kamu akan belajar yang ini. Dan termasuk inilah. Okey, dan juga yang sebelah sini. Itu saja. Yang lain kamu tidak belajar. Kamu akan belajar lain kali. Okey. Now, apakah dia electronic configuration? Electronic configuration will show you how the electrons are filled in their orbitals. And it will also describe the arrangement of the electrons in the atom. Bagaimana dia disusun di dalam atom. Dia bukan diletak saja berterabur-terabur di dalam orbital. Dia ada susunan dia. Dan untuk susun itu ada cara dia. Ada peraturan dia. Like that. Okay. So now, mari kita tengok. Electronic configuration untuk level kamu ni, kamu tulis dengan 2 cara. Satu kita panggil orbital diagram, satu lagi SPDF notation. Okay, before kita move on, mari kita tengok beberapa perkara. Okay. Masa kamu belajar chapter video yang lepas, you have learned that kalau untuk orbital S, L dia sama dengan kosong. Dia adalah orbital S kan? So, orbital S ini dia punya M pun sama dengan kosong. So dia ada satu saja orbital. Orbital S hanya ada satu saja orbital. Maksudnya S tu, nah dia satu saja orbital. Okay, satu S tu dia satu saja orbital yang gitu. Kita buat satu kotak saja untuk mewakili orbital. Because orbital itu adalah tempat di mana elektron berada.
dia adalah satu ruang di mana kemungkinan untuk jumpa elektron sangat tinggi. So, sekarang kita wakilkan orbital itu dengan kotak. Okay? Dan bagi kalau L sama dengan 1, kamu akan dapat orbital P. Kalau L sama dengan 1, M akan sama dengan negatif 1, 0 dan 1 kan? Okay, dia ada 3 nilai M. So, 3 nilai M bermaksud P dia ada 3 orbital. P ada 3 orbital. 3 orbitals in P. Namely, P dengan orientation negatif 1, P dengan orientation kosong, dan P dengan orientation 1. Dulu kita belajar, kita wakilkan orientation ini dengan huruf Px, Py, dan Pz. Maksudnya, orbital P akan ada 3 orbital. So, kita lukis 3 kotak. Okay. Sini adalah orbital, semua ini adalah orbital P. So, P kita wakilkan dengan 3 kotak. Maksudnya kalau pada level 1, so 1S, dia ada 1 kotak je. Dan pada level 1, bila N sama dengan 1, kamu hanya ada orbital S saja. Kerana L akan sama dengan kosong, tidak ada L yang lain. Jadi pada level 1, kamu hanya ada 1S saja. Pada level 2, kalau N sama dengan 2, kamu akan ada 2S dan orbital 2P. So P itu 3 orbital kan? Kita lukis 3 gitu. 2S dan 2P. Itulah. So, kalau D, untuk orbital D, dia punya L ada 5. Sebab apa? Dia punya L ada 5 pula. Dia punya L adalah 3. So, M dia ada 5 nilai. L dia 3, L dia 2. Sorry. So, M dia akan negatif 2, negatif 1, 0, 1, dan 2. Okay, dia ada 5 nombor kan? Bermaksud dia ada 5 orbital. Dulu kamu sudah belajar apakah kelima-lima itu? dxy, dxz, dyz, dx squared minus y squared, and dz squared. So all these are orbital D. So you start with 3D because orbital D, you will only have orbital D when n equals to 3. So starting from level 3, then you have D orbital. So, okay. So, in orbital diagram, each orbital is represented by a box. See, we are going to use a box. And each electron is represented by an arrow. Maksudnya, orbital kita guna kotak, elektron kita guna arrow. Arrow tu macam mana? Lebih kurang macam ni. Ada juga yang suka guna arrow penuh. Arrow penuh pun boleh. Macam ni pun boleh. Arrow penuh untuk mewakili elektron. Dan the arrowhead, kepala arrow ni akan mewakili direction ataupun spin dia. The direction of the spin, sorry. Dia mewakili direction of the spin. So, kita boleh anggap yang ke atas ini sebagai spin positif setengah. Boleh anggap begitu. Dan yang ke bawah sebagai spin negatif setengah. Okay. Ke bawah spin positif setengah. Ke atas spin negatif setengah pun boleh. It doesn't matter. Okay, now. Satu arrow bermaksud satu elektron. Dan kalau 2 elektron, kita letaklah 2 arrow begini. Jadi, jika kamu guna arrow yang penuh, kamu boleh letak 2 elektron begini. Satu atas, satu bawah. Okay, begitu pun boleh. Ataupun begini pun boleh. Ini lebih cepat. Nah, ini kalau 2 elektron. Okay, are you alright? Okay, now, move on. Kita ambil contoh oksigen. Untuk oksigen, kalau kita, oksigen ada 8 elektron kan? Jadi 8 elektron itu boleh disusun sedemikian rupa di dalam kotak-kotak ini. Jadi madam dah kata ini satu S kan? Yang ini S juga sebab satu kotak dia pada level 2, 2S lah. Yang ini 2P sebab pada level 2 ada 2P. Sebentar lagi kita akan belajar macam mana dapat susunan ini. Okay, don't worry. Sekarang, I just want to show you how it looks like. Okay, this is how it looks like in orbital diagram. Okay, boleh juga if you want to use, jika kamu mau guna platform. Tak mau buat kotak, buat platform saja pun boleh.
And I tell you, I prefer to use platform because it is faster. Ini 2, ini 2, P. Nah, gitu. Boleh guna platform kalau tak mau guna box. Okay, 2P pula. 2P ni 2S. Okay, 2S. Dan 2P. Kalau malas juga mau buat kotak, buat bulat pun boleh. Okay, so these are few ways you can write electronic configuration by using orbital diagram. Okay, now lagi satu cara, SPDF notation. SPDF notation dia menggunakan simbol untuk mewakili shell yang telah diisi. Dan kemudian kita letak satu nombor dalam bentuk superscript untuk mewakili bilangan elektron. Contohnya macam ni. Okay, macam ni. 1S2, 2S2, 2P, 4 bagi 8 elektron. Maksudnya orbital itu kita tulis dengan simbol 1S, 2S, 2P gitu. Dan di atasnya kita letakkan nombor. Ini. Ini mewakili bilangan elektron. Maksudnya pada 1S ini dia ada 2 elektron. Pada 2S dia ada 2 elektron lagi. Dan pada 2P dia ada 4 elektron. Itulah yang ditunjukkan oleh nombor-nombor dalam bentuk subscript itu. Okay. So, ingat yang nombor yang di depan ini. Nombor di depan menunjukkan dia punya principal quantum number. Dan nombor yang di dan huruf-huruf ini PS ini adalah menunjukkan orbital dia. So kalau orbital P bermaksud kalau dia P bermaksud ini L dia sama dengan 1 lah. Kalau dia orbital S bermaksud L dia sama dengan 0. Gitu. Okey? Dan yang ini adalah bilangan elektron yang ada di dalam orbital itu. Boleh? Okey, 3 peraturan yang kita guna untuk mengisi elektron ke dalam orbitals. There are 3 rules that we use. One is Aufbau principle, Pauli exclusion principle, and Hans rule. Just now sini ada apostrophe S kan? Okey. Boleh juga kamu tidak mau letak apostrophe S pun boleh bagi Pauli. Tapi Hans you kena ada. Hans rule. Aufbau tidak ada Aufbaus. No. Jangan letak Aufbaus. Aufbaus ni salah. Kerana Aufbau bukan nama orang. Aufbau bermaksud energy. It is not a person's name. So you cannot put Aufbau's principle. Okay? Aufbau principle, Pauli exclusion principle, and Hans rule. Okay? Okay. Next. Mari kita lihat satu persatu. The Aufbau principle. According to Aufbau principle, whenever you want to fill electron into orbital, you have to fill in orbital with the lower energy first until penuh. Bila dia sudah penuh, only then you can move on to the next orbital. You cannot move on until the orbital is full. Okay? So, bagaimana kita mau tahu energy of orbital? Nah, beginilah. Ini adalah energy level diagram yang menunjukkan level-level orbital. Nampak ada 2. Yang ini adalah untuk atom yang ada banyak elektron. Dan yang ini untuk hydrogen atom. Kenapa? Kan ni madam? Tak perlu. Madam mau tunjuk saja. These are energy level for different orbital. So, kenapa mau tengok ini? Kamu tengok 1S berada di bawah daripada 2S. 2S lebih rendah daripada 2P. 2P lebih rendah dari 3S. 3S lebih rendah dari 3P dan seterusnya. Okay. Bagi hidrogen, hidrogen dia hanya ada 1 elektron saja. Jadi yang semua-semua ini adalah orbital-orbital yang kosong. Dia adalah empty orbitals. Jadi empty orbitals tu level dia sama kan madam? Tidak jugalah, tapi dia kosong. Okay. So, now, mari kita tengok bagaimana how you want to fill electron in their orbital. Okay. Now, before we move on, you remember
ingatkan dulu bahawa bila n sama dengan 1. Bila n sama dengan 1, L dia hanya sama dengan kosong saja. So, pada level 1, kamu hanya ada 1S. Okay. Dan bila n sama dengan 2, kamu akan dapat L to be 0 and 1. Maksudnya pada level 2, you akan ada orbital S. Kerana ini adalah S, ini adalah P kan. So, pada level 2, kamu akan ada orbital 2S dan 2P. Dan pada n sama dengan 3, whenever n equals to 3, your L will be 0, 1, and 2. Which means at level 3, you will have orbital S, orbital P, and orbital D. It also means at level 3, you will have 3S, 3P, and 3D. Okay. And apabila n sama dengan 4, L will be 0, 1, 2, and 3. Which means at level 4, you will have 4S. You will have 4B. This one. You will have 4D. And you will have 4F. Like that. So this means that whenever your n increase, it will also has more orbitals. Okay. So, pada level 1, kamu hanya ada 1S. Pada level 2, you will have 2S and 2P. Pada level 3, you will have 3S, 3P, and 3D. And pada level 4, you will have 4S, 4P, 4D, and 4F. And so on. Actually, it goes on and on. Okay. And the order of filling orbital is, ini tadi yang kita sudah buat. Kamu sudah tengok 1S adalah yang paling rendah energi kan? So, kamu akan isi elektron dalam 1S dulu. So, setelah 1S penuh, then baru pindah kepada 2S. Selepas 2S sudah penuh, baru isi 2P dan 3S. Selepas 3S penuh, baru boleh isi 3P. Bila 3P penuh, baru boleh isi 4S. Okay. Bila 3P, dia tidak terus pergi ke 3D kerana orbital 4S mempunyai energi yang lebih rendah daripada orbital D. Why? Well, you can ask your Uncle Google or you can look at it this way. S orbital, they have only one orbital. But D orbital, you have 5. So, basically, D orbital is larger and higher energy than the 4S. So, because of that, you fill in the 4S first. Then, you fill in the 3D. Okay, then, bila 3D sudah penuh, baru isi 4S. Bila 4S sudah penuh, 4P. Bila 4P sudah penuh, baru boleh isi 5S dan seterusnya. Okay. Untuk level kamu, memadailah jika kamu boleh ingat sebanyak ini saja. Ingat, isi 1S, lepas tu 2S. Lepas 2S, 2P. Lepas 2P, 3S. Lepas 3S, 3P. Lepas 3P, jangan isi 3D. Isi 4S dulu. Lepas tu baru isi 3D. Kemudian isi 4P, baru isi 5S. Gitu. Okay. So, let's look at some examples. Ini order of filling orbitals. Okay. Mari tengok beberapa contoh. Contoh ni. Madam sudah tuliskan 1S, 2S, 2P. 1S, 2 kilo ada 1 kotak. 2P, 2S, 1 kotak. 2P ada 3 box. Dan kita tidak ada 3S dan seterusnya. Madam nak tunjuk contoh saja. Okay. Akhbar kata, whenever you want to fill in electron in their orbitals, you fill in orbital yang energi rendah dulu. Maksudnya isi 1S dulu, baru isi 2S. Isi 1S sampai penuh tau. Okey, dalam satu orbital, dia kena ada 2 elektron. Kena ada 2 elektron dalam satu orbital. Satu, okey, madam ajar. Nanti lepas ni kamu akan belajar kenapa dia boleh 2 elektron saja. Okay, for now, I'm telling you. In one orbital, there can only be 2 electrons.
So, kalau satu S ni dia boleh ada 2 elektron. Satu elektron kalau spin begini, satu lagi mesti spin ke bawah. Dia mesti duduk berpasangan macam tu. Okay. Dan penuhkan dahulu orbital tenaga rendah. Baru boleh isi orbital yang bertenaga tinggi. So, 1S lebih rendah daripada 2S kan? So, 1S dulu mesti penuh baru boleh isi 2S. Maka yang pertama ni salah lah. Okay, yang kedua ni. Cuba tengok yang kedua. Ini. So, tengok yang kedua. 1S lepas tu 2S. Okay, yang ini betul. Okay, yang ini. Cuba tengok yang ini pula. Okay, this one. 1S sudah penuh, 2S sudah penuh 2, baru isi 2P. So, yang ini pun betul. Okay. Faham tak? Bagaimana gunakan Aufbau principle. Okay, next. Okay. Now, moving on. Pauli exclusion principle. Pauli exclusion principle states that there are no two electrons. See, no two electrons that can have the same set of quantum number. They cannot have the same set of 4 quantum numbers. They can't. Because it is like having 2 people with the same IC number. Tak boleh kan? Mana boleh dua orang ada IC number yang sama? So that is how it is. Contohnya, katalah madam ada satu orbital 1S. Seperti ini. 1S. Dan katalah dalam 1S ini ada elektron. Katalah dalam 1S ada elektron. Sekarang. Okay. Satu elektron. Okay. Kita panggil elektron ini elektron A. Dan jika kita mahu tuliskan set quantum number untuk elektron A ni, dia akan, quantum number ada NLMS kan? Kita masih ingat. So, untuk elektron A, oleh sebab elektron A berada di dalam 1S, maka dia punya N akan sama dengan 1. Ini, nombor yang pertama ini memberitahu nombor principal quantum number dia 1. Dan ini orbital S memberitahu bahawa L dia sama dengan 0. Kita jangan lupa ya, L sama dengan 0 orbital S, L sama dengan 1 orbital P, L sama dengan 2 orbital D, L sama dengan 3 orbital F dan seterusnya. Okey. So, maka untuk elektron A ni, dia punya N akan sama dengan 1 dan dia punya set of quantum number untuk elektron A, dia punya N akan sama dengan 1, dia punya L akan sama dengan 0. Oleh kerana L dia adalah 0, maka M dia pun 0. Dan spin dia, kita ambil spin yang menghadap elektron yang arrowhead dia itu, kepala anak panah itu menghadap ke atas. Kita ambil dia punya S sebagai positif setengah. Okey, baik, itu adalah quantum numbers untuk elektron A. Dan katalah ada satu lagi elektron, kita panggil elektron B. Elektron B ini juga akan ada number N dan L yang sama dengan elektron A. Kerana kedua-dua ini berada di dalam orbital 1S. Ini orbital 1S ini berada di tempat yang sama, bermaksud N dia sama dan L dia pun sama. Okey, sekarang maka set of quantum numbers untuk elektron B will be 1, 0, 0, negative half. Kenapa negative half? Sebab elektron A telah mengambil spin positive half. Maka elektron B menghadap ke bawah, spin negative half lah. Sebab spin dia tidak sama sekarang kan. So, spin dia negative half. Jadi, katalah ada satu lagi elektron di sini. Okay, jika ada satu lagi elektron di dalam S itu, maka elektron ini, katalah kita panggil elektron C. Maka elektron C ini akan mempunyai quantum number 1. Tengok, dia masih lagi N dia 1 kan? So, 1. Dia punya L juga 0. Bila L 0, M pun 0. Dan spin dia sekarang, tengok, dia menghadap ke atas kan?
Jadi spin dia positif setengah. Okay, positif setengah. Maka, jika kita perhatikan, quantum number untuk elektron C sama dengan quantum number elektron A itu. Jadi mereka ini sebenarnya adalah sama. Jadi oleh sebab itu, elektron C itu tidak wujud. Okay, dia tidak wujud. Maka dengan ini kita boleh simpulkan bahawa mengikut Pauli exclusion principle, dalam satu orbital hanya boleh ada maksimum 2 elektron saja. Tidak boleh 3. You follow? Right? Maka Pauli exclusion principle limits the number of electrons that can occupy an orbital to be only 2 electrons. And please take note, it has to have different spin. Mesti berlainan spin. Kalau 1s, okay, madam guna platform ya. Kalau 1s, hanya boleh ada 2 elektron saja berlawanan spin. Jika orbital P, katalah ini orbital 2P, katalah ini 2P. Okay. Orbital 2P ini, let's say, okay, orbital 2P, paling banyak dalam satu orbital hanya ada 2 elektron saja. Dia tidak boleh begini, begitu, satu platform sehingga 3, tidak boleh. Maksimum 2 saja. Okay, itu adalah mengikut Pauli exclusion principle. Okay. Jadi last kali adalah the Hans rule. Hans rule pula khusus untuk degenerate orbital. Apa itu degenerate orbital? Orbital-orbital yang sama energi. Contohnya orbital P. Bila L sama dengan 1, ini orbital P kan? Orbital P. Orbital P, M dia ada 3. Remember, negatif 1, 0 dan 1. So, maksudnya P ada 3 orbital. PX, PY, PZ. PX, PY, PZ. Ini orbital P. Sama juga orbital D. Orbital D ada 5 orbital. Dia ada 5 orbital. DXY, DXZ. Ini adalah degenerate orbital. DXY, DXZ, DYZ, DX squared minus Y squared, DZ squared. Okay. Dan kesemua ini, all of this, tak payah tulis banyak-banyak. Tulis saja satu, orbital D. Katalah ini 3D. Gitu je. Ada 5 orbital. Kalau lah ini 3P kah, 2P kah, katalah ini L sama dengan 1. Apa pula L sama dengan 1? L sama dengan, itulah L sama dengan 1 kan? So, bila L, katalah ini adalah 2P kah, gitulah. Kita bagi ini katalah di level 2, okay? Katalah N sama dengan 2. So, ini 2P. So, kata Hans, kalau kita mau isi elektron dalam orbital yang sama energi ini, dia kata, kita kena isi satu-satu dulu. The electron must occupy the orbital singly, satu-satu dulu, dengan spin yang sama, sebelum boleh berpasangan, dengan spin yang berlainan. Okay? Kata must occupy them singly with parallel spin first, before pairing, sebelum dipasangkan dengan elektron yang berlawanan spin. Electron with opposite spin. Spin tu mesti opposite. Dia tak boleh sama spin. Okay, contoh. Contohnya madam ada orbital 2P. Okay, orbital 2P yang pertama ni. Kalau begini, dia kena isi begini dulu. Isi dulu satu-satu dengan elektron yang sama spin. Sama spin dulu. Isi satu-satu dengan spin yang sama. Sampai penuh. Sampai penuh semua. Kemudian baru pasangkan dia dengan elektron yang berlawanan spin. Ini mesti spin berlawanan. Okey?
Dia tidak boleh spin yang sama pula. Dia mesti spin berlawanan. Maksudnya kalau begini, begitu, tak boleh lah. Ataupun begitu pun tak boleh juga. Atau begitu pun tak boleh juga. Kenapa tak boleh? Kenapa ini tak boleh? Sebab dia tak boleh isi, ini kan degenerate orbital, 1, 2, 3. Dia kena isi semua dulu. Dengan elektron yang sama spin dulu, satu-satu. Sampai sudah penuh, baru isi berpasangan. Dan bila mau dipasangkan, mesti dengan elektron yang berlawanan spin. Okey? Okey, next. Kesimpulannya, Ahbau prinsipal mengatakan bahawa apabila mengisi elektron ke dalam orbital, isi elektron dalam orbital yang bertenaga rendah dahulu. Fill the electron in the lower energy orbital first before filling in orbital with higher energy. Dan Pauli exclusion principle pula kata dalam satu orbital cuma boleh ada 2 elektron saja. In other words, Pauli exclusion principle limit the number of electron, menghadkan bilangan elektron yang boleh diletakkan di dalam satu-satu orbital. And lastly, Hund's rule. Hund's rule pula applies kepada degenerate orbital, di mana dia kata kita kena isi dahulu elektron itu di dalam orbital-orbital satu-satu dengan spin yang sama. One electron first that have the same spin before pairing with electron of different spin. Okay? So inilah yang dikatakan 3 peraturan that you have to obey whenever you assign electron into orbital. Alright? Okay, don't forget that when writing electronic configuration for atom or monoatomic ion at ground state, ni nampak ni, perkataan at ground state. At ground state, kita kena ikut 3 peraturan. Satu adalah Aufbau principle, yang kedua Pauli exclusion principle, dan yang ketiga Hund's rule. And then, don't forget, setiap orbital hanya boleh letak 2 elektron saja maksimum. Maximum, one orbital can occupy 2 electrons. And it has to be opposite spin. Ingat ya, 2 elektron, satu orbital dan spin dia mesti opposite spin. Jangan spin sama tak boleh. Siapa cakap tu? Pauli exclusion principle. Okay. Dan yang ketiga, jangan lupa definition untuk orbital. And also, don't forget, whenever you are assigning electron kepada shell ataupun orbital, kamu kena ingat S orbital maksimum 2 elektron saja. Maksudnya, ini je yang paling maksimum 2. NS2. Maksudnya, dia boleh 1S2, 2S2, 3S pun 2, 4S pun 2. Orbital S 2 saja maksimum. Okay. Dan lagi P orbital maksimum 6 elektron. Remember, sebab P dia ada 3 orbital. Ini orbital P. Tak kiralah P apa. 3P ke, 2P ke. Satu tidak ada P, okey? 2P ke. P maksimum dia mesti 6 elektron. Kerana P ada 3 orbital yang degenerate, orbital yang sama energi. Dan setiap orbital isi 2 elektron. Therefore, orbital P can occupy maximum 6 electrons. Right? Next, D orbital 10 electrons. And by now, I think you already know why 10 electrons. And also, you must know the difference between orbit and orbital. Don't forget that orbit is the circular path. Maksudnya dulu masa kamu sekolah, kamu belajar orbit begini. Begini, ini adalah orbit. Contohnya sodium. Sodium ada 11 elektron. So, orbital pertama ada 2, orbital kedua ada 8.
Gitu kan. Ini adalah orbit. Dia dalam orbit. Dulu kamu kan belajar begini. Ini 2, 8, 1 gitu. So you must know the difference between orbit and orbital. Orbital itu hanyalah satu kawasan sahaja yang mana the probability of you finding an electron there is 95%. Which is very, very high. Masuk je dalam orbital mesti terlanggar elektron. Gitulah. Okay. Now, before we finish chapter 5, now let's look again. In chapter 5, you have learned about the quantum numbers and finally writing the electronic configuration of atom. In 5.1, you learn about orbital, whereby this is the definition of orbital. And please take note that you must memorize this definition word by word. Dengan setiap perkataan yang kamu kena ingat. Okay? Separuh-separuh dah boleh. Dah ada markah separuh. And then, kamu juga telah belajar 4 quantum number tadi, iaitu quantum number principal N yang memberitahu mengenai energy and size of orbital. Don't forget, N membawa nilai 1, 2, 3 dan seterusnya sehingga 7. Kemudian kamu jumpa quantum number L, azimuthal quantum number, yang explain, yang describe about the type and the shape of orbitals. And quantum number L mempunyai nilai daripada 0 until n-1. Dan seterusnya kita menjumpai magnetic quantum number which explain the orientation of orbitals. And don't forget, M membawa nilai daripada negatif L kepada positif L. Dan akhir sekali kamu jumpa spin number S, yang mana spin number menerangkan mengenai arah pusingan elektron. Okay, dan spin quantum number mempunyai 2 nilai saja, iaitu negative half and positive half. Seterusnya, ini adalah bagaimana kamu menuliskan set of quantum number. Ini adalah satu set quantum number. Ini satu set ni, N, L, M, S dan begini. Ini satu set quantum number. Di mana yang pertama ini mewakili nilai N, nombor kedua L, nombor ketiga M, nombor keempat S. Kamu juga boleh menuliskan quantum number dengan cara ini. Cara ini pun boleh. Tidak payah guna kurungan. Which means you describe satu persatu. Okay. Kemudian kamu telah belajar sketching and describing the shape of orbital S, P and D. Di mana Madam telah ajar kamu bagaimana untuk melukis orbital. First, jangan lupa buat paksi dan paksi yang berlabel. Seterusnya, selepas selesai buat paksi berlabel, barulah kita lukis orbital. Contohnya jika orbital S, lukis bulat dan jangan lupa lorek. Orbital mesti dilorekkan dan akhirnya diberi label. Sekiranya ini orbital S lah. Dan janganlah tinggalkan label begini, ya. Please take note that whenever you label, kamu mestilah tulis dia punya principal quantum number di sini. Kalau 1 S lah. Kalau 2S, tulislah 2S. Begitu. Jangan tinggalkan, jangan biarkan S berseorangan. Mesti ada principal quantum number bersama-sama dengan dia. Alright. Dan ini orbital S dan orbital P. Orbital P ada 3 degenerate orbital yang kamu telah belajar. Px, Py dan Pz. Dan Px mempunyai orientation begini. Di mana dia punya loop itu semuanya berada di atas paksi X dan mestilah dilabelkan dan diberi label. Kalau ini 2px, 2px lah. Kalau 2py, 2py lah. Mesti letakkan principal quantum number-nya di situ. Bergantung kepada soalan apa yang diminta kamu lukis. Okey, kemudian kalau py begini orientasinya dan kalau pz begitu. Alright. Dan lepas itu kamu belajar melukis orbital D. Sama juga seperti tadi, buat paksi dahulu. Dan tengok orbital D apa kamu diminta lukis. Kalau orbital DXY, dia akan DXY bermaksud dia punya loop ini akan berada di antara X dan
Y. Di antara paksi itu. Please make sure you really show the position of each lobe of that orbital. Kalau orbital D ada 4 kelopak, maka keempat-empat kelopak itu mesti berada di tempat yang kamu beritahu. Kalau ini D, X, Y, maka kesemuanya kena berada di antara X dan Y. Dan seperti tadi, jangan lupa letakkan dia punya principal quantum number dia di hadapan. 3DXY kah, 3DYZ kah, dan seterusnya. Okey. Kemudian ini DXY, ini DXZ, ini DYZ, ini DX squared minus Y squared, dan finally ini adalah DZ squared. DZ squared senang sekali melukis. Lukis dua lobe yang berlabel, kemudian dia ada pakai gedel. Gitu. Ini adalah DZ squared. So ini. Now, untuk 5.2, kita belajar mengenai how to write electronic configuration dengan dua cara, iaitu sama ada dengan orbital diagram dan juga SPDF notation. Sebelum kita boleh menuliskan electronic configuration, kita perlulah mengetahui mengenai tiga peraturan ini, iaitu Aufbau principle, Pauli exclusion principle dan Hund's rule. Setiap satu prinsipal ini mengandungi maksud-maksud tertentu yang kamu kena ketahui. Dan dengan menggunakan peraturan-peraturan ini, kita mula mengisikan elektron ke dalam orbital masing-masing. Just like this. So this first one is the orbital diagram, and yang bawah sini adalah SPDF notation. Maka dengan ini berakhirlah chapter 5. Please don't forget to check the two videos. One, I have provided videos on orbitals. And number two, Madam juga telah sediakan video untuk kamu melihat bagaimana kita menyelesaikan masalah-masalah berkenaan dengan chapter 5 dalam video Try This and Test Yourself. Please take good care and see you in the next video.